Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam program Fiqhus Sirah, rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-41, masih dalam peperangan Uhud, peperangan kedua terbesar yang dihadiri oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita memulai kelas kita pada hari ini, insyaallah kita bersama-sama membuka majlis taklim kita dengan berdoa, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita manfaat penghayatan kepada sirah Nabi dan keazaman yang tinggi untuk menghayati, meneladani sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifadah wal-hatha 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad-dalalati ila al-khair wad-du'a ila al-huda ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi, amin Allahumma amin. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, seperti mana dalam siri-siri yang lalu kita perbahaskan berkenaan peperangan atau muqaddimah, bahkan pada pertengahan juga tentang peperangan Uhud yang ianya berlaku pada hari Sabtu 15 Syawal, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada pagi hari Sabtu itu mengatur strategi kaum muslimin, lalu kemudian meletakkan 50 orang para pemanah di sebuah gunung sebagai benteng kaum muslimin kepada sesiapa musuh yang menghampiri kepada mereka, agar supaya benteng kaum muslimin adalah kokoh dengan para pemanah yang dipimpin oleh Sayyidina Abdullah ibnu Jubair, yang dipilih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin para pemanah di Gunung Uhud. Kisah yang lalu saya sudah perbahaskan bagaimana peperangan itu berlaku dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyerahkan salah satu bendera kepada seorang bernama Abu Dujanah, setelah baginda pada awalnya memberikan suntikan semangat kepada kaum muslimin dengan bertanya kepada mereka, siapakah di antara kamu yang mampu untuk membawa dan memegang bendera ini serta menunaikan hak bendera tersebut. Soalan itu mengundang pertanyaan kepada para sahabat tentang apa maksud Nabi mengambil bendera dan menunaikan haknya. Maka kekhawatiran para sahabat tidak mampu untuk menunaikan apa yang menjadi hak kepada bendera itu menyebabkan mereka terdiam dan menunggu maklumat lanjut daripada Nabi, maksud daripada kata-kata Nabi tersebut. Maka mereka bertanya, apakah itu haknya? Nabi menjawab, an tadribal aduwa hatta yanhani, yakni memerangi kepada musuh sehingga musuh itu gugur. Maka Abu Dujanah mengambil kain dan meletakkan kain berwarna merah di kepalanya sebagai simbol lambang kalau beliau bersedia dan akan berjuang habis-habisan, berjuang semampu tenaga dan kekuatan yang ada untuk menunaikan hak daripada bendera yang diserahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Saya ceritakan juga bagaimana keadaan kaum muslimin pada ketika itu yang pada pertempuran pertama peperangan itu dimenangi oleh kaum muslimin. Kaum musyrikin pada waktu itu lari tunggang langgang sehingga meninggalkan barang
yang mereka bawa pada waktu itu tercicir atau dibiarkan di tanah Uhud, yang mana mereka lari untuk menyelamatkan diri. Kemudian beberapa perkara muncul dan berlaku, yaitu ijtihad atau pandangan as-sahabah, khususnya para pemanah yang turun daripada gunung setelah dipesankan untuk tidak turun, menang atau kalah kata Nabi, akan tetapi mereka melihat kalau peperangan itu sudah selesai dan tak akan lagi ada pengulangan dalam peperangan itu disebabkan kaum musyrikin sudah lari, maka sebahagian besar daripada para pemanah turun untuk mengambil bahagian harta rampasan perang yang ditinggalkan oleh kaum musyrikin, yang pada akhirnya keadaan berbalik pada ketika itu. Khalid ibn Walid yang berada standby menunggu khilaf atau kesilapan berlaku kepada pasukan kaum muslimin, maka diambil peluang oleh Khalid ibn Walid yang pada waktu itu belum lagi memeluk kepada agama Islam untuk menyerang kaum muslimin, yang pada akhirnya keadaan berubah daripada kemenangan yang awalnya dicapai oleh kaum muslimin, akhirnya berubah menjadi kekalahan, kekacauan, kocar-kacir keadaan pada waktu itu, dan berpencar kaum muslimin, lari berusaha untuk menyelamatkan diri mereka, sementara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyeru kepada kaum muslimin, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, gal kemarilah kamu wahai sekalian hamba Allah, kemarilah kamu wahai sekalian hamba Allah. Seruan itu ingin mengembalikan keadaan kaum muslimin yang kocar-kacir untuk supaya kembali berdiri di belakang saf bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang walaupun keadaan pada waktu itu adalah sangat kacau, tetapi pada akhirnya seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kaum muslimin adalah mendapatkan atau mendatangkan kejayaan dengan berdirinya dan kembalinya kaum muslimin berada di belakang Nabi ketika Nabi berada di atas gunung, setelah mereka kaum muslimin menyadari kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam masih hidup sebagaimana sebelumnya diisukan atau diinfokan kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sudah meninggal dunia dalam peperangan itu, dan isu itu adalah diisukan oleh kaum musyrikin Quraisy. Isu itu ketika dibangkitkan menyebabkan pelbagai keadaan berlaku di tengah-tengah as-sahabah. Tidak dinafikan bahwasanya kewujudan baginda Rasulullah di tengah-tengah para as-sahabah adalah merupakan suntikan semangat yang tinggi yang menimbulkan, melahirkan jiwa jihad kepada para as-sahabah bila mana mereka nampak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semangat mereka semakin kokoh, semakin membara, semakin kuat bila mana mereka nampak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keberadaan Nabi Muhammad adalah sebagai spirit kepada para as-sahabah untuk berani di dalam berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Gugurnya Nabi Muhammad atau ketiadaan Nabi Muhammad atau isu yang diisukan kalau Nabi Muhammad itu meninggal dunia adalah menjadi sebab yang mematahkan semangat sebahagian kaum muslimin pada waktu itu. Didapati bahwasanya sebahagian daripada mereka ketika mendengar kalau baginda Rasulullah mati dalam peperangan itu, mereka terduduk dan tak mampu lagi nak berbuat apa, dalam keadaan kebingungan dan tak tahu apa patut dibuat, sehingga mereka adalah terduduk
menunggu apa saja yang akan berlaku kepada diri mereka. Sementara sebahagian yang lain adalah ingin menyelamatkan diri. Sementara sebahagian yang lain seperti seorang bernama Anas ibn Nadhr yang merupakan bapa saudara bapa saudara kepada Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, di mana beliau yang maju di hadapan atau meneruskan gerak langkahnya maju menghadapi musuh dalam keadaan kaum muslimin pada waktu itu berpecah dan kocar-kacir. Kemudian beliau Anas ibn Nadhr berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada apa yang dikatakan oleh mereka." Mereka yang dimaksudkan adalah kaum muslimin yang ketika berselisih dengan Anas ibn Nadhr, lalu ditanya oleh Anas ibn Nadhr, "Kemana kamu nak pergi?" Mereka mengatakan, "Kami akan kembali karena Rasulullah sudah meninggal dunia. Tak ada apa lagi yang patut untuk diperjuangkan setelah meninggalnya Rasulullah." Demikian kata sahabat yang ditanya oleh Anas ibn Nadhr. Kata Anas ibn Nadhr mengatakan, "Kalau begitu buat apa lagi kamu hidup kalau Rasulullah sudah meninggal dunia? Kembali dan tegakkan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW." Maka Anas ibn Nadhr mengatakan, apa yang dilakukan oleh si fulan itu, dia berlindung kepada Allah daripada kata-katanya itu, dan aku berlindung, kata Anas ibn Nadhr, daripada perbuatan kaum musyrikin yang memerangi kepada baginda Rasulullah SAW. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada keburukan yang akan engkau timpakan kepada mereka yang memerangi kepada Rasulullah SAW. Anas ibn Nadhr maju ke hadapan dan mengatakan, sesungguhnya aku, wahai Sa'ad, mengatakan kepada Sa'ad ibn Mu'adz, aku dapat mencium bau syurga di sebalik gunung Uhud ini. Kata Anas ibn Nadhr, lalu beliau maju ke hadapan, berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan syahid dalam peperangan itu didapati pada tubuh badan Anas ibn Nadhr setelah dilihat dan dicari untuk dikebumikan dan ingin dikenal pasti masing-masing para syuhada Uhud, didapati lebih daripada 80 luka pada tubuh badan Anas ibn Nadhr, di antara luka pedang, luka tombak, luka panah, dan pelbagai macam senjata yang mengenai kepada tubuh badan Anas ibn Nadhr pada bahagian hadapannya, sehingga tidak dapat dikenali wajah Anas ibn Nadhr itu kecuali saudara perempuannya yang dapat mengenali, tetapi bukan daripada wajahnya melainkan daripada jari-jari tangannya. Dia mengatakan, "Ini adalah jari-jari saudara aku." Kata saudara perempuan Anas ibn Nadhr menunjukkan bagaimana luka itu mengubah raup wajah Anas ibn Nadhr dan kegigihannya di dalam berjihad bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka ketika turun firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Ahzab, "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma baddalu tabdila." Arti daripada ayat tersebut, di antara kaum mukminin terdapat golongan orang-orang yang bersungguh-sungguh di dalam kata-katanya kepada Allah. Di antara mereka ada yang sudah menunaikan kata-katanya itu dengan asy-syahadah yang dicapainya, dan di antara mereka ada yang menunggu datangnya apa yang akan diberikan oleh Allah sesuai dengan janjinya, dan juga janji seorang hamba itu kepada Allah Subhanahu wa taala ketika berjanji ingin meraih syahid di jalan Allah. Ada di antara mereka yang sudah dapat, ada yang di antara mereka adalah menunggu datangnya asy-syahadah di jalan Allah. Kata baginda Rasulullah, di antara
antara golongan orang-orang itu adalah Anas ibn Nadhr, yang mana dia pernah berkata sebelum peperangan Uhud itu, mengatakan, kalau aku diizinkan oleh Allah untuk hadir dalam peperangan yang akan datang bersama dengan Rasulullah, aku akan tunjuk macam mana aku berperang di jalan Allah. Maka memang benar kata-kata itu ditunjukkan oleh Anas ibn Nadhr dengan gigih berjuang, maju langkah ke hadapan, tidak lari. Bahkan didapati bukti kalau beliau maju terus ke hadapan adalah lebih daripada 80 luka mengenai bahagian hadapan tubuh Anas ibn Nadhr. Maka sesuailah sifat Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran tadi yang mensifatkan sebagian orang-orang beriman kepada sahabat Nabi yang bernama Anas ibn Nadhr radhiyallahu anhu wa arda. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, ini salah satu keadaan yang berlaku kepada seorang sahabat yang mendengar kalau baginda Rasulullah meninggal dunia, tapi tidak mematahkan semangatnya, bahkan terus berjuang walaupun berada dalam keadaan semangatnya itu dalam keadaan diberitahukan kalau Nabi meninggal dunia, yang mana mereka menyadari keberadaan Nabi adalah merupakan suntikan semangat kepada mereka. Akan tetapi bagi Anas ibn Nadhr, sentiasa semangat perjuangan itu membara di hati dan sanubarinya. Salah seorang sahabat pertama yang nampak kalau Nabi masih hidup bernama Ka'ab ibn Malik. Ketika melihat Nabi SAW yang menaiki gunung pada waktu itu, Ka'ab ibn Malik mengatakan, "Abshir, berilah kabar gembira, terimalah kabar gembira wahai kaum muslimin, ini adalah Rasulullah, yakni masih hidup." Maka Nabi yang mendengar suara Ka'ab ibn Malik memberikan isyarat kepadanya untuk tidak berteriak, untuk tidak memberitahukan kalau beliau masih hidup. Tujuannya adalah agar supaya biar kaum muslimin, kaum musyrikin memahami kalau baginda Rasulullah sudah meninggal dunia. Tujuannya adalah agar supaya kaum musyrikin mengurangkan penekanannya atau peperangannya menindas kepada kaum muslimin. Bila mana mereka menyadari apa yang mereka harapkan untuk membunuh kepada Rasulullah sudah tercapai, maka tiada lagi makna untuk meneruskan peperangan itu kepada kaum muslimin, sebab tujuan utama mereka kaum musyrikin adalah membunuh kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka Nabi memberikan isyarat untuk diam dan tidak bersuara. Maka pada waktu itu kaum musyrikin yang melihat kepada Nabi SAW masih hidup, mereka adalah menghampiri kepada baginda Rasulullah. Di antaranya adalah seorang bernama Utbah bin Abi Waqqas. Utbah bin Abi Waqqas adalah saudara kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Utbah bin Abi Waqqas adalah orang yang memanah kepada Nabi SAW, yang panahnya itu mengenai kepada gigi geraham bahagian kanan dan bawah yang terlepas ataupun patah disebabkan oleh kerana panah Utbah bin Abi Waqqas yang memanah kepada Nabi SAW. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas, saudaranya, mengatakan, "Demi Allah, tidak ada harapan yang aku harapkan dan aku inginkan kecuali aku berjumpa dengan Utbah bin Abi Waqqas untuk aku membunuh kepadanya." yakni Sa'ad yang merupakan saudara kepada Utbah bin Abi Waqqas, keazamannya adalah ingin membunuh kepada saudaranya disebabkan saudaranya yang menyakiti, melukai serta menjadi sebab patahnya gigi geraham bahagian kanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini salah seorang kafir yang melukai dengan panahnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan didapati juga senjata musuh yang mengenai kepada Nabi, menyebabkan bibir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
terluka dan juga mengucurkan darah yang begitu banyak di wajah Nabi SAW. Seorang bernama Abdullah daripada golongan orang musyrikin juga yang menggunakan senjatanya untuk membunuh kepada Nabi, dan senjata itu mengenai kepada dahi baginda Rasulullah SAW, sehingga dahinya pun pada waktu itu terluka. Maka dalam hal ini yang terluka pada tubuh badan Nabi SAW, wajahnya tepatnya pada bahagian gigi geraham kanan bahagian bawah, bibirnya yang terluka, kemudian dahinya yang terluka, kemudian Ibnu Gam'ah yang melukai tepat kepada al-wajnah. Al-wajnah ini tulang pada bahagian pipi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang dengan sebab pukulan Ibnu Qam'ah itu kepada baginda Rasulullah tepat kepada bahagian wajnah, kepada bahagian pipi atau tulang pipi Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, menyebabkan baginda pun terluka pada bahagian pipi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan pada bahagian itu terdapat dua halaqah bulatan besi yang menutupi pada bahagian wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena kuatnya pukulan Ibnu Gam'ah menyebabkan dua bulatan besi masuk ke bahagian tulang atau daging wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga seorang sahabat Nabi bernama Abu Ubaidah Ibnul Jarrah yang mendekati, menghampiri kepada Nabi dan ingin mengeluarkan bulatan besi yang masuk ke dalam daging pada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau berusaha ingin mengeluarkan dengan giginya karena tak mampu nak mengeluarkan dengan tangannya, maka digigit dengan bahagian gigi atsaniyah, itu gigi bahagian atas gigi seseorang yang belakang, digigit bahagian penghujung besi yang lekat pada kulit atau pada daging wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dicabut oleh Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Maka besi itu pun tercabut daripada daging pada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada masa yang sama, gigi Abu Ubaidah Ibnul Jarrah pun juga terlepas daripada mulutnya disebabkan oleh kerana kuatnya gigitan dan dalamnya besi itu masuk pada daging wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk mengeluarkan yang kedua, didapati Abu Ubaidah Ibnul Jarrah mengulangi cara yang pertama tapi menggunakan gigi yang lain untuk mengeluarkan bahagian kedua daripada besi yang masuk ke dalam daging pada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kali yang kedua gigitan itu menyebabkan keluarnya atau terlepasnya gigi Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Dua bulatan besi itu dapat dikeluarkan daripada wajah Nabi dengan dua gigi Abu Ubaidah Ibnul Jarrah yang mengeluarkan kepada besi yang masuk ke dalam daging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Darah semakin banyak mengucur daripada wajah Nabi. Dahinya mengucurkan darah, gigi gerahamnya mengucurkan darah, bibirnya mengeluarkan darah, pipinya mengeluarkan darah. Lebih daripada itu, seorang bernama Abu Amir yang menggali galian untuk memerangkap kaum muslimin. Ternyata galian itu adalah galian itu adalah menyebabkan Nabi yang terperangkap, dan masuk di dalam galian itu Nabi pun tersungkur masuk ke dalam, sehingga yang datang menyelamatkan Nabi adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan mengangkat daripada galian itu. Semua ini adalah berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam
seorang sahabat Nabi bernama Malik ibn Sinan yang melihat banyaknya derasnya darah yang mengucur daripada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu dan susah untuk dikeringkan, maka disedut itu darah ataupun dihisap darah Nabi itu agar supaya berhenti dan tak keluar daripada tempat mengucurnya darah pada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Darah yang dihisap oleh Malik ibn Sinan tidak dibuang oleh Malik ibn Sinan, bahkan ditelan oleh Malik ibn Sinan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Malik ibn Sinan, "Man massa dami damahu lam tusibhu nar." Barang siapa yang darahnya adalah menyentuh dengan darah aku, maka tidak akan disentuh oleh api neraka. Demikian kata baginda Rasulullah. Malik ibn Sinan adalah merupakan ayah kepada Abu Sa'id Al-Khudri, seorang sahabat Nabi yang terkemuka sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang pada akhirnya Siti Fatimah dan Sidina Ali yang melihat darah semakin keluar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka berdua membakar serpihan daripada tikar, dibakar, lalu setelah dibakar diambil daripada hasil bakaran tikar itu diletakkan kepada luka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Didapati luka itu terhenti dengan bahan yang digunakan oleh Siti Fatimah dan juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib setelah dibakarnya, dan untuk menutup kepada luka Nabi supaya darah itu tidak keluar begitu deras dan banyak daripada wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian keadaan yang berlaku kepada baginda Rasulullah. Lalu kemudian baginda Rasulullah yang berusaha menghindarkan diri pada waktu itu daripada hujanan senjata daripada musuh, baginda berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mengatakan bagaimana akan berjaya satu kaum yang melukai Nabi mereka, yang memerangi kepada Nabi mereka. Demikian doa Nabi SAW. Subhanallah, pada saat Nabi mendoakan keburukan kepada mereka, orang-orang yang memerangi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun." Yani, bukanlah perkara itu ada di tanganmu wahai Muhammad, wahai Rasulullah, yang mungkin saja mereka akan diterima taubatnya oleh Allah, atau Allah akan mengazab, menghukum kepada mereka disebabkan oleh kerana mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Setelah turun ayat itu, Nabi tidak lagi mendoakan keburukan kepada mereka orang-orang kafir Quraisy, disebabkan oleh kerana Allah memberikan hikmah bahwasanya sesiapa saja di antara mereka itu yang zalim pasti akan diazab oleh Allah. Tapi sesiapa di antara mereka yang telah dicatat untuk mendapatkan hidayah dan memeluk kepada agama Islam, maka mereka pun akan datang hidayah itu dan memeluk kepada agama Islam. Maka bagaimanakah agaknya seseorang bila mana didoakan oleh Nabi dengan keburukan, lalu Allah memberikan hidayah dan memeluk kepada agama Islam, maka Nabi SAW setelah diberitahukan perkara yang sedemikian, Nabi SAW tidak lagi mendoakan keburukan kepada musuh-musuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sidang pendengar Rudi Ikim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian keadaan yang berlaku kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada penghujung peperangan itu, di mana ramai daripada kaum muslimin, para sahabat, di antaranya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kemudian Sayyidina Abu Talha, kemudian Abu Dujana, dan beberapa orang lagi yang menjadi benteng manusia, menutupi, melindungi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di antara mereka adalah
bernama Ziyad ibn Sakan yang membentengi dirinya melindungi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga seorang bernama Imarah bin Yazid ibn Sakan yang juga melindungi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga hujanan panah ataupun senjata yang menghujani Nabi tetapi terkena kepada mereka orang-orang yang melindungi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terjatuh dan tidak mampu lagi untuk berdiri. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, adnuhu minni, dekatkan orang itu kepada aku. Dibawa oleh sebahagian sahabat, seorang sahabat itu, kemudian fawassadahu qadamah, maka diletakkan telapak kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai bantal untuk diletakkan kepala sahabat yang sedang melindungi Nabi sebentar tadi. Maka sahabat itu mata wa khaduhu ala qadami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat itu meninggal dunia dalam keadaan pipi sahabat itu bersentuhan dengan telapak kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Terdapat beberapa para syuhada yang syahid dalam peperangan Uhud bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga terdapat beberapa kaum wanita yang ikut berjihad bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada kelas yang akan datang insya-Allah saya akan ceritakan siapa para syuhada dalam peperangan Uhud dan siapa kaum wanita yang ikut dalam peperangan Uhud itu untuk membantu kaum muslimin, dan juga bagaimanakah nasib para syuhada yang dikebumikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pada kelas yang akan datang kita akan sambung kembali. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.